السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تعسر فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم تمنا بخير Allah mentamina bil khair Allah mentamina bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin amma ba' uh, yang saya mulakan asmaul fadilah para asatiza tuan-tuan guru uh, tuan-tuan dan puan sidang penonton pendengar dia mengikuti uh, kuliah ataupun sembang santai kita dalam bicara mengenai mukhtasar buku mukhtasar mufalak yang alhamdulillah bersiaran uh, pada bulan Ramadan al-mubarak ini Uh, dalam waktu yang sedikit berbeza berbanding dengan bulan-bulan biasa dan saya mendoakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, semoga fadilah para asatiza uh, sihat wal dalam melalui setiap detik dan juga dalam bulan Ramadan dan Lebaran ini moga-moga Allah Taala memberikan kesihatan untuk kita dapat terus beribadah dan juga kemahuan dan juga hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah Terima kasih juga kepada uh, bagian falak dan semua maklumat Jabatan Mufti Negeri 9 atas uh, kesempatan yang diberikan untuk dapat kita berbicara dalam uh, kuliah ataupun dalam sembang santai kita secara online uh, dan insyaAllah pada kali ini kita akan sambung perbincangan kita dalam uh, bicara mengenai dengan uh, buku Mukhtasat al Falak ini insyaAllah dan pada hari ini kita masuk pada seri yang ke-11 Uh, dan moga-moga Allah Taala menjangkau usia kita untuk kita lah dapat bersama-sama menghabiskan um, kuliah ataupun sembang santai kita dalam mutasabalah insyaallah. Tuan um, um, bincangan kita insyaallah pada hari ini um, kita sambung kembali pada halaman yang ke-54 eh hari tu kita dah bincangkan um, pada muka suat 54 dan dalam buku mutasabah ni Uh, Walau pun bagaimanapun insyaAllah tuan-tuan uh, Seperti biasa kita mukaddimahkan dulu Pembincangan kita ini Kepada ayat Allah subhanahu wa ta'ala Di mana firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah Al-Hajj eh? Surah, surah Al-Hajj ayat 65 firman Allah Auzubillah bin rajim Alam tara anna Allah Alam tara anna Allah Sakhara lakum fil ardi wal fulka tajri Fil bahri bi amri Wa yumsiku sama'a Antaqa'a alal ardi illa bi idnih Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim Salakallahul azim Ia bermaksud Tidakkah engkau melihat bahawa Allah subhanahu wa ta'ala Telah memudahkan apa yang ada di bumi untuk kegunaan kamu Dan demikian juga kapal-kapal yang berlayar di laut dengan perintahnya Dan ia pula menahan langit daripada runtuh menimpa bumi Kecuali dengan izinnya Sesungguhnya Allah amat melimpah belas kasihannya Dan rahmatnya kepada umat manusia Surah Al-Hajj 65 Tuan-tuan uh, dan perempuan uh, Sedang pendengar dan juga penonton Yang dihormati Allah Ta'ala sekalian Kalau kita lihat berdasarkan kepada ayat ini Allah Subhanahu Taala telah memberikan kita Suatu uh, pertanyaan Dan Allah Ta'ala Yang lebih tahu uh, mengenai jawapannya itu uh, Allah Subhanahu Taala berfirman Alam tara'an Allah sakhar lakum Adakah kamu melihat bagaimana Allah Ta'ala telah mempermudahkan Sakhar Telah mempermudahkan kepada siapa? Kepada kita Makfil ardi apa yang ada di muka bumi Allah Taala ini, apa yang ada di bumi ini, yang eh, kalau kita lihat bagaimana Allah Taala uh, memudahkan segala apa yang ada di bumi ini, dari uh, air yang berada di atas bumi ini, daripada tanam-tanaman yang berada di atas bumi ini, daripada uh, pergerakan kita daripada satu tempat ke satu tempat di atas bumi ini angin yang bertiup di atas bumi ini semuanya Allah Taala permudahkan kita untuk kita dapat mengambil manfaat daripadanya dan juga walful katajri fil bahri bi amri dan juga kapal-kapal yang berlayar di lautan itu Allah Taala juga telah memberikan kepada kita suatu manfaat yang cukup besar dari sudut pengangkutan Uh, di antara satu benua ke satu benua daripada satu ke negara ke satu negara uh, dan dalam konteks pada hari ini tuan-tuan mungkin uh, kita tidaklah sangat menggunakan kapal di lautan tetapi kita menggunakan kapal di udara samalah juga tuan-tuan bagaimana ia juga adalah sebahagian daripada film, apa ni nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita wa sama dan juga Allah Taala telah menyebutkan dalam dalam ayat ini bagaimana Allah Taala telah menahan langit itu daripada jatuh ke atas bumi dan semua itu semuanya berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana langit yang kita lihat yang terdiri daripada bintang-bintang, terdiri daripada matahari, bulan dan sebagainya itu. Bagaimana Allah Taala boleh uh, menahan ataupun mengad, meng, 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 apa uh, menyebabkan langit itu tidak runtuh. Maksudnya uh, boleh saja Allah Taala menyebabkan kalau langit kita yang dapat kita lihat ni warna biru dan sebagainya uh, sebenarnya terhasil daripada atmosfera boleh saja Allah Ta'ala menghilangkan atmosfera tersebut daripada bumi ini dan dengan itu kita boleh lihat macam mana bintang-bintang ataupun komet-komet uh, ataupun meteor-meteor sebagainya boleh jatuh menghentang bumi ini oleh kerana tidak ada apa yang disebut sebagai lindungan ataupun kita kata atmosfera tersebut boleh saja Allah Ta'ala buat perkara tersebut kepada kita di bumi ini tetapi semuanya itu Allah Ta'ala tahan dengan apa? illa biiznih semuanya itu Allah Ta'ala Ta'ala tahan dengan apa? dengan keizinan Allah Ta'ala kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah yang disebut sebagai maha la ra'ufur rahim kerana Allah Ta'ala kepada manusia itu sangat belas kasihan dan juga rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kepada kita MasyaAllah mananya maknanya tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah sekalian uh, sekali lagi kita ulang bagaimana Uh, kalau kita melihat kepada langit kita melihat kepada bumi maknanya kita akan dapat lihat bagaimana kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala kita akan dapat lihat bagaimana kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita dengan menjadikan langit dan juga bumi ini sebagai sesuatu yang ada manfaatnya untuk kita dan Allah Taala permudahkan segala-galanya untuk kita untuk kita mengambil manfaat daripadanya kan air hujan yang turun kita tadah uh, air hujan yang turun tu pula Allah Taala turunkan dalam bentuk yang kecil-kecil yang halus-halus tidak uh, macam kalau sekiranya Allah Ta'ala bolehkan turun dalam bentuk macam hujan batu tu. Eh, cuba bayangkanlah tuan-tuan, kalau sekiranya Allah Ta'ala turunkan uh, hujan itu, maknanya seperti hujan batu setiap hari berlaku, maka habislah kita di bumi ini. Habislah kita rumah-rumah dan sebagainya, hancur dan sebagainya. Jadi, kita dapat lihat di sini bagaimana Allah Ta'ala permudahkan segala apa yang berada di bumi, segala apa yang berada di laut dengan kapal-kapal yang berlayar di atasnya dan juga Allah Taala permudahkan Allah Taala menahan langit ini daripada runtuh ataupun daripada jatuh kepada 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 bumi dan dan semuanya itu kerana apa kerana Allah Taala terhadap manusia ini binas mana binas ini bukanlah kepada kepada semua manusia la raufur rahim Allah Taala itu maha belas kasihannya dan juga rahmat Allah Subhanahu taala baik tuan itu sebagai satu mukadimah kepada perbincangan kita dalam bulan, -bulan Ramadan Mubarak ini insya-Allah dan untuk seterusnya tuan-tuan kita masuk dalam perbahasan kita uh, dalam berkaitan waktu asal insya-Allah tuan-tuan eh? jadi saya besarkan slide ini untuk tuan-tuan dapat mudah lihat apa yang kita nak bincangkan pada hari ini dan insya-Allah dalam masa sejam ni baik tuan-tuan um, okey baik Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berdasarkan kepada perbincangan kita yang lepas kita dah selesaikan dalam perbahasan berkaitan dengan waktu zuhur dan insya-Allah pada hari ini kita sambung pula kepada waktu asar eh, pada waktu asar. Baik. Tuan-tuan kita pergi dulu kepada takrif asar iaitu takrif asar ini dapat dibahagikan kepada dua dan tuan-tuan boleh merujuk halaman 54 54 merujuk kepada buku muhtasar kita ini. Tarif, tarif apa yang disebut sebagai asar ini Merujuk kepada ada tiga makna lah Saya nak kongsikan bersama-sama uh, Dalam siri kali ini Iaitu yang pertama disebut sebagai masa uh, Dan juga asar ini juga disebut sebagai waktu asar itu Dan juga uh, asar ini juga boleh kita rujuk kepada Apa yang disebut sebagai perahan eh, Perahan Baik perahan um, Kalau kita rujuk tuan-tuan Uh, kalau kita rujuk dalam uh, tafsir uh, surah al Asr lah eh, kalau kita rujuk kepada surah Al-As wal-asr innal-insan nalafikhus maka dalam perbahasan para ulama membincangkan uh, tentang makna wal-asr itu sendiri maknanya uh, para ulama mengatakan Allah Ta'ala bersumpah dengan apa yang disebut sebagai masa wal-asr jadi bila sebut asr ini ada merujuk kepada masa yang kedua uh, merujuk kepada waktu asar Waktu Asar Waktu Asar ialah uh, Waktu yang akan kita bincangkan nanti ini Bagaimana permulaannya Tetapi apa yang juga telah pun kita sebutkan sebelum-sebelum ini Bahawa setiap waktu tuan-tuan uh, dalam, dalam sehari semalam itu uh, Ada 24 uh, nama Atau ada 24 waktu Dan pada siang hari itu ada 12 waktu Dan salah satu waktunya itu disebut sebagai Waktu Asar Dan Uh, seperti mana yang juga kita sebutkan sebelum ini bagaimana waktu asar ini dan juga uh, waktu zuhur uh, dan juga waktu-waktu lima waktu solat kita tuan-tuan sebenarnya adalah waktu-waktu yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Uh, dalam kalau tak silap saya ada uh, tuan guru kita al-Fadil uh, Ustaz Nafiah ada sebutkan tentang kelebihan-kelebihan waktu itu yang tuan-tuan boleh carilah ceramah kuliah beliau dalam YouTube dan sebagainya ataupun dalam ada yang pernah menghadiri kuliah-kuliah beliau bolehlah merujuk kepada nota-nota yang balik kita dapat lihat bahawa bagaimana um, uh, waktu asar ini adalah sebagian salah satu daripada waktu yang Allah Ta'ala telah tentukan ada kepentingannya untuk manusia eh? ada kepentingan untuk manusia Okey, kerana apa? Uh, kerana yang ini tuan-tuan antara salah satunya lah saya kongsikan kerana apa yang disebut sebagai asar itu Uh, dia merujuk kepada maksudnya perhan. perahan perahan uh, kalau tuan-tuan um, kalau kita minum jus buah uh, jus buah itu disebut sebagai asir dan uh, jus buah itu disebut sebagai asir kenapa dia disebut asir kerana uh, jus itu ataupun air daripada jus itu terhasil daripada perahan terhasil daripada perahan uh, kalau tuan-tuan biasa yang pergi ke Mesir uh, boleh minum asir asap iaitu air tebu kerana nak dapatkan air daripada tebu tersebut Tebu itu perlulah diperah eh, Perlulah diperah aa, Maka nikmatnya meminum air tebu itu aa, Baik Dan aa, disebut antara hikmahnya aa, Waktu asar ini Dengan maksud aa, Asir Dengan maksud perahan ini Merujuk kepada bagaimana um, Waktu mat, cahaya matahari itu Cahaya matahari itu, itu daripada dinaik sampailah uh, dia tegak di atas kepala istiwa dan kemudian diizalah uh, diizalah iaitu digelincir uh, digelincir maknanya di situ dah mula apa yang disebut izalah juga apa yang disebut sebagai pengurangan maknanya kalau daripada waktu subuh waktu suruk uh, waktu suruk sampailah kepada waktu istiwa itu waktu um, dari sudut cahaya matahari sedang meningkat cahaya matahari sedang meningkat dan segala zat-zat ataupun segala apa ni kebaikan-kebaikan uh, yang ada pada cahaya matahari itu sedang meningkat daripada waktu syuruk sehinggalah waktu istiwa. Dan ketika mana waktu izalah itu, uh, maka di situ sudah bermula pengurangannya. Dan uh, ketika itu kita solat zuhur. Dan sampailah kepada pula waktu asar, maka waktu asar ini disebut sebagai asar kerana apa? Kerana ketika itu cahaya matahari itu sudah hampir habis diperah. Uh, sudah hampir habis diperah Sebab itulah tuan-tuan kalau kita juga merujuk kepada uh, cahaya matahari yang kita insya-Allah kita akan bincangkan nanti ini um, kita akan dapati bahawa cahaya matahari itu sudah semakin berkurang ketika masuknya waktu waktu asar. Baik. Uh, jadi itulah lebih kurang tuan-tuan perbahasan yang disebutkan uh, dalam buku kita ini bagaimana um, tiga asal kepada perbahasan ataupun makna waktu asar itu ataupun makna asar itu iaitu masa uh, waktu asar eh, merujuk kepada waktu asar itu sendiri dan juga perahan eh, perahan baik tuan. Dari sudut istilah pula asar merujuk kepada waktu ketika panjang bayang menyamai bayang tiang. Eh, waktu ketika panjang bayang menyamai bayang uh, waktu ketika panjang bayang menyamai tiang tuan-tuan. Ha minta maaf uh, dalam dalam slide ini ada sikit uh, kata apa uh, tu. Uh, waktu ketika panjang bayang menyamai tiang sepatutnya, uh, yang lebih itu uh, kalau tuan-tuan tengok dalam nota ni pun mungkin agak keliru lah betul-betul kan, waktu ketika panjang bayang menyamai tiang, uh, panjang bayang menyamai tiang, uh, ini kena betulkan dalam nota kita ni tuan-tuan, kerana uh, slide ni pun saya ambil daripada nota kita, uh, ok, tuan-tuan boleh betulkan waktu ketika panjang bayang menyamai tiang Uh, maknanya tuan-tuan, kalau panjang bayang itu uh, kalau kita ambil tarifan ini kita ambil tarifan ini, maknanya panjang bayang itu contohlah 5 meter contohlah 5 meter maka, pan, uh, kalau tiang itu 5 meter maka bayang itu juga 5 meter uh, berdasarkan kepada tarifan umum ini kita akan dapati bahawa waktu yang disebut sebagai uh, maksudnya waktu asal itu merujuk kepada panjang bayang itu menyamai panjang tiang Uh, menyamai panjang tiang kalau 5 meter 5 meter pan, uh, 5 meter tiang tu 5 meter lah panjang bayang tu contohlah uh, kata pun 1 meter uh, tiang tu semaka 1 meter lah panjang bayang tersebut maka itu dikira sebagai masuknya waktu asar eh, masuknya waktu asar uh, okay. dan disebutkan oleh Syekh Daud uh, dalam kitab kita ini tuan-tuan boleh rujuk balik waktu asar bermula dengan berakhirnya waktu zuhur dan maknanya kalau kita dapat lihat di sini bahawa waktu asar itu dia bermula uh, sama dengan berakhirnya waktu zuhur. Maknanya waktu zuhur itu berakhir dengan masuknya waktu asal lah lebih kurang itu. Iaitu jadi bayang-bayang seumpama jadi suatu seumpama yang lain daripada bayang-bayang istiwa. Okey baik. Dan yang ini kita perlu bahaskan sikit tuan-tuan. Uh, seperti mana yang kita telah sebutkan sebelum ini dalam kuliah waktu zuhur itu kan uh, dalam perbincangan kita berkaitan waktu zuhur um, dalam dalam takrifan yang diberikan oleh Syed Daud ni uh, menghuraikan sedikit secara praktikal ya sebenarnya uh, kita tak katakan bahawa apa yang kita takrifkan sebelum ni yang tadi kan asal tu waktu ketika panjang bayang menyamai tiang tu salah tetapi secara praktikalnya um, secara umumnya tuan-tuan um, kita kena ambil ambil kira juga bayang yang wujud ketika istiwa bayang yang wujud ketika istiwa sebab tu disebut sini jadi bayang suatu seumpamanya maknanya tiang tu katalah dalam graf dalam gambar rajah ni tuan-tuan tengok kan jadi bayang sesuatu suatu seumpamanya maknanya bayang itu 5 meter maka tiang itu pun 5 meter. Okey, kita ambil dulu yang 5 meter tersebut. Yang lain daripada bayang-bayang istiwa yang lain daripada bayang-bayang istiwa maka ketika mana istiwa tu ada bayang ada bayang, maknanya panjang bayang tersebut panjang bayang ketika mana waktu masuk asal tu 5 meter tu jangan jangan diambil daripada waktu istiwa tu waktu istiwa tu maknanya kita tak ambil kita ambil daripada waktu istiwa tu kita tambahkan pula dengan apa ni, kata lampak 0.5 meter katalah contoh dalam gambar rajah ni tuan-tuan dapat lihat eh katalah sepatutnya yang kita ambil adalah katalah bayang waktu istiwa itu adalah 0.5 meter uh, 0.5 meter maka panjang bayang ketika masuk waktu asal itu adalah 5.5 meter lah kita kena tambah di situ uh, kita tak boleh ambil uh, 5 meter bermula daripada istiwa tu Uh, kita lima meter berhubung daripada istiwa tu maknanya kalau gitu seolah-olah kita ambil panjang bayang 4.5 meter uh, maknanya kalau ikutkan dia tak cukup dia tak sampai lagi panjang sama dengan tiang uh, ok eh boleh faham kan tuan-tuan eh? maknanya kalau tuan-tuan dapat lihat di sini saya gerak-gerakkan sikit ok maknanya kalau tuan-tuan lihat di sini panjang tiang ni uh, 5 meter maka panjang bayang ni pun 5 meter ketika mana waktu istiwa sebelum zuhur tu katakanlah ada bayang ketika itu maknanya bayang yang paling pendek tu nilainya adalah 0.5 meter. Maka daripada sini, daripada garis yang warna warna biru ni adalah bayang ketika mana istiwa. Jadi panjang bayang yang kita kena ukur tu bermula daripada sini sampailah ke sini. Ha, ini yang dikira sebagai 5 meter yang biru ni 0.5 meter maknanya keseluruhan panjang bayang itu kita kena ambil 5.5 meter ha, itu maksud dia itu yang telah disebutkan oleh Shadow Pertani merujuk kepada apa yang dibahaskan uh, daripada jadi bayang suatu seumpama yang lain daripada bayang-bayang istiwa eh, yang dimasukkan yang lain daripada bayang-bayang istiwa, baik dan dalam uh, buku kita ini juga, ada saya masukkan juga pandangan-pandangan daripada para ulama' juga antaranya yang disebut dalam kitab Bidayatul mustahid oleh Ibn Rushd menyatakan bahawa uh, dalam mazhab syafi'i masuknya waktu asar ketika waktu asar itu ketika berakhirnya waktu zuhur seperti mana kita sebutkan tadi namun tuan-tuan ada juga pandangan yang menyatakan bahawa yang ini saya rujuk daripada buku Dr. Anisah yang saya sebutkan hari itu tentang pedoman berkaitan dengan uh, waktu solat ya. Eh. dia kata waktu asar itu bermula bila panjang bayang itu lebih sedikit berbanding tiang atau objek itu maknanya ada pandangan yang mengatakan bahawa waktu asar ni kena panjang sikit maknanya kalau uh, tak boleh ngam-ngam 5 -ngam meter tu kalau dalam konteks gambar rajah kita ni tak boleh ngam-ngam 5 -ngam meter kena lebih sikit 5. Ha, contohlah 5. point uh, kerana ni 5.5 meter kan 5. Ha, point mungkin 6 kan 5.6 meter ke ha, lebih kurang begitu dia punya panjang maknanya panjang sedikit daripada tiang itu tersebut kerana akhir waktu zuhur tidak bertindih dengan waktu mula solat asar itu antara argument lah ok baik entan. dalam buku kita ni ada juga saya masukkan pada halaman 55 tu aa, gambar rajah tu lah bagaimana aa, apa yang saya nak cuba aa, jelaskan aa, ketika mana masuknya disebut sebagai waktu asal itu aa, katalah aa, tiang ini saya rujuk kepada aa, rajah dalam buku eh rajah dalam buku muka surat 55 hmm dari sudut pengukuran bayang pula waktu asal perlu mengambil kira bayang yang wujud ketika waktu istiwa ha, ini kita sebutkan tadi ni ha, katalah tiang itu 3 meter maka um, ni, dia punya bayang yang wujud ketika istiwa itu 0.2 meter maka panjang tiang ketika panjang bayang ketika masuknya waktu asal itu adalah 3.2 meter ha, 3.2 meter baik antar ni eh? Okay. Um, dan apa yang telah disebutkan juga oleh um, apa uh, saya rujuk dalam satu buku yang di uh, tentang Enfalat di, di, dikarang oleh seorang ulama yang cukup terkenal juga di dalam yang alhamdulillah saya dapat bertemu juga dengan beliau yang ada di Semarang ketika itu um, Pak Selamat Hambali menyatakan bahawa waktu asar ini adalah waktu pertengahan antara uh, maghrib, dan juga, uh, zuhur. Uh, maghrib dan juga zuhur maghrib dan juga zuhur waktu asarnya adalah waktu pertengahan. Jadi sebab tu kalau tuan-tuan lihat di sini dalam gambar rajah inilah secara umumnya waktu asar itu adalah kedudukan matahari 45 darjah eh 45 darjah dalam gambar gambar rajah ini kan. Eh? 45 darjah. Kalau kita lihat sudut sini adalah 90. Jadi separuh daripada 90 itu adalah 45 darjah. Jadi sebab itu uh, dari sudut umumnya adalah kedudukan em um, ini disebut sebagai waktu asar ini adalah uh, pertengahan. Maknanya sebab itu disebut uh, waktu asar ini uh, dalam satu uh, uh, disebut juga sebagai solat wusta uh, solat yang pertengahan pertengahan itu merujuk kepada ulamak, sebagai ulama mengatakan bahawa solat itu adalah solat asar maka solat asar itu adalah pertengahan di antara zuhur dengan maghrib jadi sebab itulah pertengahan itu maknanya uh, kalau kalau dalam konteks zuhur dengan uh, maghrib itu maknanya kita potong dua kita potong dua. Uh, ini gambar, gambar rajah ni tuan-tuan merujuk uh, sini Okey, kalau maknanya kalau kita kata uh, daripada keseluruhan hari siang maknanya dia satu per 4 lah uh, satu, dua, tiga, empat mana satu per empat anak, masuk dah satu per 4 daripada um, hari siang tersebut Okey, baik sebab tu kita gunakan nilai 45 45 darjah baik uh, cuma tuan-tuan dalam um, dalam buku kita ni um, saya se tinggalkan halaman 56 tu hampir sama perbahasan dia sama perbahasan dia uh, dalam mazhab Hanafi waktu asar masuk ketika halaman 57 ya eh, waktu asar dalam mazhab Hanafi waktu asar masuk ketika bayang dua kali ganda dari panjang tiang uh, bayang itu dua kali ganda panjang tiang maknanya tuan-tuan kalau kita lihat uh, dalam mazhab Hanafi masuknya waktu asar itu dia lebih lewatlah berbanding dengan mazhab Syafi'i Ha, dia lebih lewat berbanding dengan mazhab syafi'i dan dalam konteks ini tuan-tuan kita dapat hati bahawa um, kita kena tunggu lagi kalau dalam mazhab Hanafi ha, kalau dalam mazhab Hanafi panjang tiang itu jadi dua kali ganda contoh di sini tuan-tuan maknanya uh, panjang tiang itu kena jadi 10.5 meter barulah masuknya waktu waktu asal 10.5 meter mas, barulah masuknya waktu asal ha, uh, jadi sebab itu um, kalau kita buat pengiraan waktu asar dalam mazhab Hanafi ni lebih, lebih kurang lah, lebih kurang tuan-tuan lebih kurang lewatnya satu jam, ataupun kadang-kadang saya lihat ada juga dalam 45 minit selepas masuknya waktu asar dalam mazhab syafi'i maka selepas itu barulah mereka akan azan dalam mazhab Hanafi, dalam mazhab Hanafi ini juga saya rujuk dalam kitab karang yang Pak Selamat Hanbali nyatakan bahawa ini sebenarnya untuk mengatasi perbahasan waktu asar ni ketika mana musim musim sejuk ketika mana musim sejuk di mana ketika itu tunggu asar tu bayang tu panjang lagi daripada biasa barulah masuknya waktu asar baik maknanya dalam konteks kita di Asia Tenggara ini mungkin masalah ni tak wujud lah kerana dalam kita ni tidak tidak mengalami fasa musim sejuk ketika mana matahari tu lebih banyak di bawah berbanding dengan di atas baik jadi itu sedikit tambahanlah bagaimana perbahasan para ulama baik yang menyebutkan waktu uh, asar ini dalam mazhab Hanafi di sedikit berbeza berbanding dengan mazhab Syafi'i dalam konteks kita kat Malaysia di mana mazhab Hanafi ini juga uh, di diikuti ataupun dipegang oleh sahabat-sahabat kita uh, antara masjid masjid India, uh, masjid Pakistan dan sebagainya mereka azan lewat uh, 1 satu jam ataupun 45 minit berbanding dengan mazhab Syafi'i. Uh, dan sebab itulah tuan-tuan kalau tuan-tuan nak solat asar uh, secara berjemaah bolehlah kalau terlepas dalam mazhab kan terlepas dalam dalam masjid uh, kita yang biasa ini tuan-tuan uh, -tuan boleh pergi pula ke dalam ke, ke masjid masjid mazhab Hanafi ini kerana mereka akan solat satu jam lebih lewat berbanding dengan kita baik atau 40 minit okey seterusnya tuan-tuan uh, saya tambah sedikit perbahasan ini uh, antaranya tuan-tuan dari sudut kaedah pengukuran Okey, halaman 57 kaedah pengukuran ni eh? baik uh, bila kita uh, ini tuan-tuan saya kongsikan ada sebenarnya ada tiga kaedah pengukuran yang yang kita boleh dapatkan bagaimana untuk mengukur uh, waktu asal uh, mengukur waktu asal dan ini uh, kaedah pertama yang saya dapat itu sudut dongakan 45 darjah sudut sudut dongakan 45 darjah ini alhamdulillah Uh, saya telah diajar oleh uh, Tuan Guru uh, Yang ada saya catatkan dalam Kami catatkan dalam halaman 57 itu uh, Yang diajar oleh Tuan Haji Muhtar bin Mat Jaman Tuan Haji Muhtar bin Mat Jaman Tuan-tuan uh, Yang mana beliau telah mengajarkan kami Iaitu uh, kaedah meletakkan tangan di bawah dagu InsyaAllah nanti saya akan tunjukkan gambarnya lepas ini uh, Dan kemudian Uh, tundukkan kepala hingga tangan menyentuh uh, dada dan kemudian uh, mata itu kita dongakkan sedikit ke atas dan ketika itu uh, kita akan dapat lihat matahari kalau dapat lihat matahari dalam keadaan perbuatan seperti itu maka dikira kita sudah uh, dah masuk waktu asar kalau tak nampak matahari ketika itu maka matahari belum lagi uh, dalam kedudukan dalam lingkungan 45 darjah dan belum lagi masuk-masuknya waktu asar ini adalah satu kaedah ee uh, apa kata apa uh, dalam disebut takribi uh, bagaimana untuk menganggarkan uh, masuk atau tidak mas, uh, waktu asar ni ya eh? uh, dah sampai pengalaman saya tuan-tuan uh, bila buat ni uh, ada kadang-kadang uh, jadi ya eh? uh, maknanya kalau kita lihat bila masuk waktu asal, bila kita buat macam tu maknanya secara umumnya uh, kita akan nampak matahari tersebut. nanti insyaAllah saya tunjukkan gambar dia eh? baik dan kaedah yang kedua Uh, berdasarkan kepada panjang panjang bayang badan uh, panjang bayang badan ini tuan-tuan saya ambil daripada kitab al ma'ayir fiqhiyah al wal falakiyah fi adad at taqawim al, uh, al hijriyah so, ini ya yang saya sebutkan satu yang ditulis oleh uh, Dr Nizar Mahmud itu uh, dalam kitab itu menyatakan bahawa uh, kerana konsep um, waktu asal ni ialah panjang bayang sama dengan tiang uh, jadi dalam konteks ini tuan-tuan Uh, tiang itu digantikan dengan tinggi kita sebagai manusia uh, kita uh, sama dengan tinggi kita ini sama dengan tujuh tapak kaki kita uh, jangan rujuk tapak kaki orang rujuk tapak kaki kita uh, yang bersamaan dengan, pula dengan lampa, lapan jengkal kita uh, lapan jengkal kita baik maka uh, dalam dalam gambar rajah ni tentu tuan-tuan maka uh, bila kita dapati bahawa bayang itu uh, lebih daripada ataupun lebih kurang sama tapi saya kata selalu lebih lah ha, lebih mungkin kalau tujuh di sini mungkin lapan ataupun sembilan uh, apa ni tapak kaki kita maka kita ukur bayang kita itu uh, dengan merujuk kepada uh, gambar ni contoh ni tuan-tuan tuan-tuan dapat lihat jadi tuan-tuan dapat lihat di sini bagaimana um, panjang katalah bayang kita ni jatuh di sini maka tuan-tuan ukur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ok maknanya kalau sekiranya bayang kita dah lebih daripada 8 tapak kaki kita ni maka ketika itu masuklah batu asar ataupun kalau mungkin tak dapat apa ni tapak kaki kita kita ambil jengkal kita ambil jengkal ok cara nak tu tuan-tuan kreatif masing-masing lah nanti saya insyaAllah saya tunjukkan ada satu link video yang dibuat oleh sahabat kami encik encik Khe, bagaimana nak mengukur baik jadi itu kaedah yang kedua dan kaedah yang ketiga um, um, tak ada dalam buku ni tapi ada disebut dalam uh, kitab um sabilul muhtadin uh, cuma nak sebut sini bahawa antara perubahan yang berlaku pada uh, warna matahari selepas masuknya waktu asar disebutkan bahawa matahari ni uh, warna dia tu akan jadi kekuningan menjadi kekuningan. Ah okey kalau kita lihat tuan-tuan waktu masuknya waktu asal ini selepas masuknya waktu asal ni tuan-tuan matahari ni um, makin lama dia akan berubah warnanya seperti mana yang kita sebutkan sebelum ni kan. Uh, antara masuk waktu asal ni perahan. Jadi seolah-olahnya menggambarkan bahawa cahaya matahari ni sudah habis di perah hingga warnanya berubah daripada putih kuning menjadi kekuningan uh, asal kalau kita tengok waktu dia naik tu uh, waktu dia tengah dalam pukul 10, 11, 12, pukul 1, 2, 3 tu kita nampak cahaya matahari ni putih kuning uh, putih lebih pada warna-warna putih kan kita nampak kan tetapi bila dah masuk waktu asal tu uh, kita akan dapati bahawa cahaya uh, matahari tu yang kita dapat lihat juga di sekitar kita dapat lihat di sekitar kita suasana di sekitar kita ini cahaya tu dia jadi warna kuning ha, jadi yang dikatakan warna kuning ni dah masuk waktu asal lah tapi dia bukan baru masuk waktu asal dah lama dah waktu asal ni masuk ha, sebab itu dalam kitab ha, sambil um, tadi dia kata ketika matahari dah jadi kuning ni um, dah menjadi kuning ni adalah waktu yang disebut waktu jawas serta karohah waktu jawas serta karohah maknanya kalau kalau kita nak solat waktu asar ni ada lagi tetapi disebutkan bahawa waktu ini adalah waktu yang uh, karahah uh, maknanya tuan-tuan kalau boleh jangan kita biarkan ataupun kita amalkan semahyang ketika menjadi amalan kita semahyang waktu asar ketika mana cahaya matahari dah kuning maksudnya kalau tuan-tuan dapat lihat cahaya matahari dah kuning ini maknanya um, uh, matahari tu dah nak hampir jatuh dan dalam satu hadis Nabi SAW Nabi SAW, kata bahawa orang yang selalu selalu bukan sekali-sekala selalu mengamalkan uh, solat pada waktu matahari kuning ni adalah orang munafik kerana mereka ni orang yang malas nak solat jadi mereka meng, melam, sengaja melambat-lambatkan melambat-lambatkan uh, pelaksanaan solat asar tersebut sehinggalah matahari dah berwarna kuning ha. Uh tapi apabila lihat dalam gambar ni contohnya kan ada saya tunjukkan antara gambar sini bagaimana perubahan cahaya matahari tu daripada putih dan kemudian ah kita tengok di sini tuan-tuan dia jadi kuning-kuning dan sebelum dia terbenam tu jadi oranye dan selepas nanti dia jadi warna merah eh dan kalau kita lihat tuan-tuan ini disebut midnight sun lah midnight midnight sun ni maksudnya cahaya matahari tu tak jatuh dalam sehari tu matahari tak terbenam lah. tapi dalam konteks yang kita nak bincang ni nak sebutkan bagaimana Uh, warna matahari tu pun berubah uh, warna matahari berubah eh ok jadi antara salah satu tandanya adalah tuan-tuan lihat kepada cahaya matahari ataupun cahaya di sekeliling kita ni yang semakin semakin kuning uh, dan menghampiri warna orin ketika itu dan itu adalah salah satu daripada tandanya masuk waktu asal baik uh, ini tuan-tuan tuan tentang um, tuan -tuan boleh kalau nak search dalam YouTube boleh cari channel aku budak sevi uh, ini tuan-tuan sahabat saya Uh, bos saya jugalah uh, yang bertugas di institut ni um, beliau telah membuat uh, video uh, berdasarkan kepada Alhamdulillah pada buku Mukhtasar ini bagaimana untuk uh, mengukur uh, waktu asal itu berdasarkan kepada tinggi kita dengan melihat kepada bayang eh? kalau tuan-tuan boleh search tengok dalam uh, channel youtube tu aku buat survey dalam antara banyak-banyak video yang dipost itu banyak video yang bermanfaat berkaitan dengan falak, berkaitan dengan ilmu ukur uh, dalam dalam channel beliau dan tuan-tuan akan dapati bahawa ada satu tajuk itu berkaitan dengan waktu asal uh, yang bersamaan dengan tujuh tapak kaki uh, jadi dalam video itu lebih kurang dari tujuh minit lapan minit lah lebih kurang tuan-tuan dapat lihat bagaimana tinggi manusia ini bersamaan dengan uh, tujuh tapak kaki dan juga uh, panjang jengkar itu lebih kurang dari lapan uh, ha, 8 ya. Eh. Okey. Ha, cuma um, apa yang telah ditunjukkan oleh sahabat saya ni uh, Cik Khay uh, dan gambar ni atas ni tuan-tuan uh, bagaimana step yang digunakan ya. Eh? Maknanya kita kena letak kaki kita tu uh, satu satu lah jangan langkau jauh-jauh kan. Langkau jauh. -jauh. Saya rasa uh, itu dah dah nak masuk maghrib agaknya baru masuk waktu asar kita ni kan ha, jadi buat step by step macam ni setak satu kaki satu kaki itu yang ukuran tujuh tu dan ini berdasarkan kepada uh, jengkal cuma berdasarkan kepada hasil yang dibuat oleh Cik Khair ni Dia dinyatakan bahawa dia apply boleh dilaksanakan untuk dalam orang dewasa. Orang dewasa. Karena dia cuba buat untuk anaknya, ah dia beritahu bahawa macam dia punya dapatan tu agak sedikit berbeza. Ah ada maknanya kalau kita kata ukuran individu dewasa lah. ada nota kat bawah ni tuan-tuan ya. untuk ukuran individu dewasa untuk kurus individu dewasa boleh apply benda ni cuma untuk kanak-kanak mungkin mereka itu masih dalam uh, pembesaran uh, jadi kadang-kadang tapak kaki mereka itu tak tak sama dengan ketinggian badan mereka itu tujuh tapak kaki mereka itu tak sama dengan tinggi badan mereka. Uh, jadi benda ni alhamdulillah eh ini juga satu daripada uh, dapatan baru yang saya perolehi daripada sahabat saya ni uh, di apply dia cuba buat secara praktikal. Uh, selama ni saya merujuk pada buku saja tak pernah apply pun. Uh, tak pernah praktikal pun praktikal pada diri sendiri pernahlah tapi nak buat kajian sama ada dia boleh dibuat untuk semua manusia ataupun tidak alhamdulillah di sini dapat bahawa uh, ukuran ini valid untuk uh, lelaki ataupun individu dewasa uh, kalau kanak-kanak dia mungkin tak berapa tepat okey itu kaedah yang kedua yang saya tunjukkan tadi ini yang gambar di bawah ni tuan-tuan uh, abaikan uh, Keinserman uh, model itulah maksudnya <laughs> okey Allahu akbar Tuan-tuan ya. uh, Kita petang-petang ni Jadi kaedah yang Ini adalah kaedah yang uh, Dalam halaman 57 Kaedah pertama tu lah yang, yang saya diajarkan oleh Tuan Guru Haji Muhtar bin Mat Jaman ni Iaitu uh, Tangan itu Tuan-tuan-tuan cekok Letak di bawah dagu Dan rapatkan di dada kita Dan kemudian uh, Sepatutnya saya tunduk sikit ni Dalam gambar ni sepatutnya individu ni uh, Individu misteri ni Ditunduk sikit ditunduk sikit dan kemudian mata tetapi uh, mata itu di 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 apa dilangut. Uh, kalau tuan-tuan boleh faham eh, istilah langut uh, ataupun ataupun bahasa bahasa baku kita pun yang langut ni. Maknanya mata itu didongakkan ke atas tapi dongak mata jangan kepala tu. Kalau kepala yang kita dongakkan itu masuk waktu zuhur tuan-tuan memang tinggi. Uh, hanya mata saja kita langut ke atas uh, dalam keadaan kepala kita tu kita kita apa ni letakkan di, di dalam kedudukan dalam gambar ni eh? tangan di bawah tu sebenarnya untuk untuk memastikan bahawa kedudukan kepala kita tu tunduk untuk mendapatkan sudut 45 darjah ha, jadi itu kaedahnya tuan-tuan bagaimana nak mengukur waktu asar berdasarkan kepada kaedah yang saya kongsikan dalam uh, halaman 57 itu ok baik ya ok jadi tuan-tuan um, um, kita lihat pada halaman 59 dan juga slide ini maka kalau kita dapati bahawa beza masa antara kaedah untuk pengiraan waktu asal ini um, secara umumnya tuan-tuan ni, -tuan, eh, bukan kaedah yang digunakan oleh dalam pinggir awal tu solat sekarang lah ini hanya satu kaedah anggaran sahaja tuan-tuan ya satu kaedah anggaran saja yang kami susun supaya untuk memberi satu gambaran lah bagaimana pinggir awal tu asal tu kalau nak tepat tuan-tuan tak boleh guna kaedah ni ya. tapi boleh secara anggaran sahaja seperti mana yang kalau tuan-tuan dah dapat lihat kuliah, dah dapat ikut kuliah kita sedua awal tu Uh, pengiraan-pengiraan dalam ni dalam konsepnya adalah konsep takribi untuk mendapatkan anggaran-anggaran saja bukan nilai yang tepat kalau kita lihat tuan-tuan uh, beza antara waktu zuhur dengan asar daripada waktu zuhur masuk waktu asar ni ada lingkungan dalam, dalam 3 jam eh, dalam 3 jam uh, kalau tuan-tuan tengok dalam gambar rajah di sebelah eh, gambar rajah di sebelah itu di mana kalau dalam sehari itu um, ada 24 jam maka siang hari itu katalah kita kita eh, sebab tu saya kata ni anggaran saja eh. uh, sehari tu dia 24 jam maka daripada waktu maghrib kepada untuk ah pada waktu suruh sehingga waktu maghrib tu ada 12 jam dan kita pecahkan kepada empat yang saya sebutkan tadi kan kerana solat asar ni sebut sebagai solat turustah Ha, uh, dia yes, jadi tengah-tengah antara zuhur dengan asar jadi kita ambil secara pukul rata sahaja tuan-tuan uh, dalam sah dalam siang hari tu kita bahagikan pula kepada 4 maka di situ kita dapat nilainya 3 jam tetapi uh, 30 minit ni kita extend lagi uh, ada waktu-waktunya kadang-kadang dia lebih daripada uh, dia lebih daripada 3 jam waktu waktu zuhur ini jadi daripada situ daripada situ tuan-tuan maka waktu asar ini adalah waktu istiwa Tertambah dengan sudut uh, jam asar. Ya, eh, sudut jam asarnya adalah 3 jam 30 minit. Jadi, kalau kita ambil daripada waktu istiwa tu, waktu istiwa sebelumnya masuknya waktu Zuhur tuan-tuan 13:01:30 Maka kita tambah dengan uh, 3 jam 30 minit maka kita akan dapat nilai uh, 16.33 16.33 bersamaan dengan um, 4.33 petang lah jadi maksudnya waktu asal tu dalam lingkungan 4.33 petang ok baik antar ya jadi uh, sekali lagi maknanya ini uh, dapat menjawab kenapa hadis tadi hadis yang kita bincang dengan Jabir bin Abdullah tadi menyatakan bagaimana uh, Jibril AS turun mengajarkan kepada baginda Nabi SAW waktu, waktu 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 salat tu bermula dengan waktu zuhur Ha, kerana apa? Kerana ha, kita dapat lihat di sini bahawa ha, mudah untuk kita mengira waktu solat itu bermula daripada waktu matahari ha, transit. Waktu matahari istiwa tu. Ha, daripada matahari istiwa tu kita tambahkan, tambahkan, anjakkan, anjakkan untuk dapatkan waktu zuhur. Dah dapat waktu zuhur, dapatkan pula waktu asar. Ha, nanti kita akan dapat pula waktu maghrib. Okey, baik. Jadi tuan-tuan, Um, selesai kita bincangkan tentang waktu asal okay, saya target tentang dalam seri kuliah pada petang ni kita dapat selesaikan uh, dua tajuk kan? waktu, zuhur, waktu asal dan juga waktu waktu maghrib Allah. ok baik tuan uh, kita masuk pula kepada waktu maghrib halaman 59 halaman 59 baik tuan uh, sekarang ni Uh, dekat Ipoh ni macam nak hujan tu kan jadi kalau tuan-tuan dengar bunyi hujan uh, jangan betulkan tuan-tuan uh, punya ni lah uh, mikrofon dan sebagainya kerana sekarang ni uh, nak-nak hujan di Ipoh uh, dan saya pun nak maklumkan ini adalah rakaman tuan-tuan ni, -tuan, uh, rakaman saya rakam dulu lah uh, rakam dulu, baik baik tuan-tuan, kita pergi pula, pula pada, um, uh, pada waktu maghrib waktu maghrib, baik ...halaman 29... ...baik... Takrif maghrib... ...dapat dibahagikan juga... ...kepada dua... ...yang pertama dari sudut bahasa... ...yang kedua dari sudut istilah... ...maghrib ini... Um, uh, ...menarik juga tuan-tuan-tuan... ...karena... ...kepentingan waktu maghrib ni... ...alhamdulillah... ...kita dalam bulan Ramadan ni kan... ...kepentingan waktu maghrib ni... Um, ...besar... Uh, ...dan... dan ...bukan maksudnya... ...waktu lain tu... Tak, ...tak penting... ...tapi waktu maghrib ni... ...kita lihat... ...ada... ...kalau saya katakan... ...waktu zuhur ada perubahan... Ee, perubahan waktu ada waktu yang penting mungkin kita tak nampak sangat waktu asar mungkin tak nampak sangat uh, pentingnya waktu waktu asar tu tapi waktu maghrib tu, kita dapati bahawa uh, kalau dalam konteks kita kat Malaysia ni bila waktu maghrib segala aktiviti tu dia berubah uh, kalau kita yang bekerja maknanya dah pasti waktu maghrib tu biasanya kita dah sampai ke rumah lah uh, waktu maghrib tu biasanya kita dah suruh anak-anak kita cucu-cucu uh, kita masuk dalam rumah mandi siap untuk bersiap untuk apa yang disebut sebagai hari malam okay. jadi waktu maghrib ni waktu penting kerana waktu maghrib ni antaranya adalah waktu solat, kita nak solat waktu maghrib dan dalam konteks kita bulan, bulan puasa ni pula waktu maghrib ni juga adalah waktu iftar waktu kita buka puasa uh, jadi pentingnya juga waktu maghrib ni kerana dia berkait dengan ibadat puasa juga uh, sampai nanti uh, kita tidak akan tersilap waktu untuk berbuka sampai terpaksa meng mengkodok puasa kita kerana terawal terawal berbuka puasa kalau kita terlewat buka puasa tak ada masalah lah kita terawal buka puasa dan dalam konteks kita dalam takwim hijrah hari bermula dengan masuknya waktu hari baru bermula dengan masuknya waktu maghrib contoh macam kalau kita kata hari ini hari Sabtu maka um, malam ini bila masuknya waktu maghrib baru dikira hari Ahad ha, sebab tu dalam istilah orang Melayu kita ada istilah hari uh, apa ni Sabtu malam Ahad ha, hari Sabtu malam Ahad maknanya kalau kita kata datanglah ke rumah saya pukul 8 malam ni ya bila hari Sabtu malam Ahad maknanya malam karang ni lah Ha, kalau kita kata hari Ahad malam Isnin ha, sebab dari sudut takrifan masuknya hari baru itu adalah berdasarkan kepada um, terbenamnya matahari yang sama dengan apa yang disebut sebagai waktu maghrib baik jadi waktu maghrib ni ataupun takdir maghrib ni tuan-tuan menarik juga kerana uh, dia satu lafaz yang berkongsi kepada makna yang uh, boleh rujuk kepada tempat boleh rujuk pada masa Okey, antaranya maghrib ni kalau kita kata maghrib ni dalam bahasa Arab juga merujuk kepada barat, uh, masrik timur eh uh, masrik timur. Maghrib ni barat, maghrib barat. Dan um, maghrib ni juga dia merujuk kepada uh, terbenamnya matahari, merujuk kepada tempat terbenam matahari dan juga waktu terbenamnya matahari. Uh, kalau kita kata maghrib itu dia merujuk kepada tempat di mana matahari terbenam, maghrib. Uh, maknanya kita merujuk kepada barat. Uh, dalam konteks kita di, di Malaysia ni kalau kita kata maghrib maghrib itu uh, merujuk kepada matahari terbenam, bahkan boleh juga kita katakan sebagai orang kata arah kiblat uh, maghrib merujuk kepada barat, uh, walaupun tak begitu tepat, tapi uh, kedudukan kita uh, uh, kiblat kita menghadap kepada maghrib itu tempat matahari terbenam uh, dan juga waktu matahari terbenam, uh, waktu matahari terbenam ini juga disebut sebagai waktu maghrib. Uh, waktu Maghrib, seperti mana yang kita bincangkan tadi, dalam tempoh sehari, ada 24 waktu, dan waktu Maghrib ini, sebahagian daripada nama daripada 24 waktu tersebut. Uh, jadi, itulah antara kepentingan waktu Maghrib ini. Baik. Jadi, tuan-tuan, Maghrib ini, uh, itu dari sudut bahasa. Eh, dari sudut bahasa. Eh, maknanya boleh itu. Dan, dari sudut kata akarnya, uh, daripada perkataan gharabah itu, kita boleh maksud kepada lenyap boleh masuk jauh ha, ataupun pergi ha, lenyap jauh atau pergi maknanya kalau kita nak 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 kaitkan dengan uh, maghrib ini perkataan garoba ini maknanya kita dapati bahawa ketika mana waktu maghrib matahari itu lenyap dari sudut pandangan mata kita kerana sudah terbenam dan seolah-olahnya matahari tu sudah berada jauh daripada kita kerana kita sudah tidak dapat lihat lagi dan dia telah pergi meninggalkan kita aa ha, dari sudut itulah maknanya tuan-tuan yang dia kata maghrib ini aa uh, dan uh, dalam dalam buku kita ni tuan-tuan ada saya masukkan pada halaman 60 itu aa uh, ada halaman 60 itu ada sebuah negara namanya Maghribi ataupun dalam bahasa Inggeris sebut Morocco aa eh? Uh, yang mana negara-negara uh, Arab ketika itu menyebut Maghrib sebagai Maghrib kerana disilahkan bahawa kerana kedudukan Maghribi ini berada di sebelah barat negara Arab. Uh, negara Arab ni semenanjung tanah Arab tu kalau tuan-tuan dapat lihat halaman 60 tu uh, muka surat uh, dalam halaman 60 buku kita ini uh, negara Arab uh, di sebelah timur tu uh, Maghribi tu berada di sebelah di sebelah barat negara Arab. Ha, dan dalam satu penulisan disebutkan bahawa ketika itu um, antara negara yang dalam pengetahuan mereka berada kedudukan jauh di sebelah barat. Ha, dan ini itu yang, yang kita bagi balik kepada makna dari sudut bahasa tu jauh di barat adalah maghribi kerana ketika itu um, tidak ada lagi apa yang disebut sebagai kalau kita kata hari ini sebagai Amerika benua Amerika sekali yang kita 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 apa kita sebut hari ini kan ketika itu masyarakat Arab dan dan dalam konteksnya tuan-tuan menyangka bahawa Maghribi ini adalah negara yang paling jauh maka disebut sebagai Maghribi kerana yang berada paling jauh dan juga berada di sebelah barat itu antara penulisan yang saya dapatlah tuan-tuan kenapa dikata dikatakan Maghribi kerana Uh, orang Arab uh, menyatakan bahawa dia berada di sebelah barat maghrib ter uh, semenanjung tanah Arab dan dia berada pada kedudukan yang paling jauh uh, negara yang paling jauh daripada barat baik sebab tu disebut maghribi wallahu alamutanih ya. baik dari sudut tarifan istilah pula apa yang saya uh, saya kutip petik daripada uh, syarah syarah banjari kita sambil mutadin dalam buku kita ni ringkas masuk sekalian jiri matahari tapi dalam slide ni ada saya tambah sikit apa yang telah disebut oleh syarah syarah banjari apa dia mengiringi masuk sekalian jiri matahari dan dikenal masuknya di laut mengiringi masuk sekalian masuknya tuan-tuan kita dapat lihat bahawa keseluruhan bulatan matahari itu uh, keseluruhan bulatan matahari itu kalau tuan-tuan tengok dalam takrifan Uh, yang di atas ni juga ya. Nah, eh. eh, terbenamnya keseluruhan bulatan matahari itu maksudnya mengeringi masuk sekalian jiri matahari. Maknanya bulatan matahari yang bulat itu kalau kita dapat lihat dia terbenam keseluruhannya. Ha, dia tak boleh ada lagi ke atas tu ada sikit-sikit tak boleh. Dia kena keseluruhan bulatan matahari tu terbenam dan terbenam tu di mana dalam konteks ni sebut dikenal masuknya Daud. Maknanya kalau tuan-tuan uh, nanti kini kita akan bincang dalam tajuk ni juga itu berkaitan dengan ufuk. Maknanya kalau kita lihat ufuk ni uh, ufuk terjauh tuan-tuan maknanya kita dapat lihat uh, kalau konteks kita kat Malaysia ni mudah kalau kita pergi tepi laut. Kita pergi tepi laut kita dapati bahawa uh, bagaimana ufuk laut itu yang jauh daripada mata kita tu kita dapat lihat ujung laut tu dan atas tu adalah langit. Aa, maka ketika itu, tuan-tuan, matahari terbenam di situ, itulah dikata um, sempadan yang di, dikatakan matahari itu terbenam. Aa, kerana nanti kita akan bincang apa disebut sebagai ufuk. Okey, baik. Mana dalam gambar rajah ni, tuan-tuan dapat lihat antara contoh lah di mana kedudukan matahari terbenam. Keseluruhannya di sebelah barat. Okey, baik. <tuh> Okey. Uh, berdasarkan kepada hadis daripada Umar Ibn Khattab pula um, menyatakan bahawa bagaimana Nabi SAW bersabda Iza aqbal laylu min hahuna wa adbaran naharu min hahuna faqad aftara sa'im ini tuan-tuan hadis ni menceritakan bagaimana um, uh, kontak yang tuan-tuan nak cerita tentang waktu berbuka puasa waktu berbuka puasa tapi seperti mana yang kita sebutkan tadi waktu berbuka puasa ini adalah waktu yang sama untuk kita solat maghrib baik maka kata Nabi SAW bila malam datang dari arah ini iza aqbalal laylu min hahuna wa adwarun naharu minha huna dan bila siang ni pula membelakangi kita dari arah ini maka berbukalah faqad saim, maka berbukalah orang yang berpuasa dalam hadis ini tuan-tuan hadis ini hadis baik muslim menceritakan kepada kita tentang satu kaedah bagaimana kita nak Um, mengenal pasti ataupun nak mengukur masuknya waktu maghrib. Umumnya tuan-tuan waktu maghrib ni macam kita sebutkan tadi terbenamnya matahari. Terbenamnya matahari. Tetapi berdasarkan kepada penglihatan, penglihatan mata kita, kerana kalau contoh tuan-tuan berada di tengah bandar, a uh, di Ubud Ipoh ke ataupun di di Seremban ke ataupun di Uduk KL ke kan. Susah kita nak tengok uh, matahari terbenam di ufuk kerana sekeliling kita ini terdiri daripada bangunan-bangunan dan sebagainya maka antara kaedah yang telah disebut daripada uh, hal ini ataupun daripada hadis ini maka kita dapat lihat um, kaedah pertama iaitu dengan melihat kepada gelap malam kelihatan. Ini tuan-tuan uh, rujuk muka surat halaman 62 dalam buku kita. Gelap malam kelihatan di sebelah timur dan itulah yang disebutkan dalam hadis ini idza aqbalul lailu min hahuna. Bila kita uh, dapati bahawa uh, malam itu telah pun uh, datang. Maknanya bila matahari terbenam ini tuan-tuan, kita dapati bahawa di sebelah timur itu akan jadi gelap. Uh, kerana uh, matahari sudah pun terbenam uh, matahari sebelum jadi cahaya matahari itu tak sampai ke sebelah timur eh, ke sebelah timur dari sudut pandangan mata kita eh. baik wa adbaru dan itu adalah kaedah pertama uh, kaedah pertama untuk kita kena pasti bahawa masuknya waktu maghrib kita akan dapati bahawa di sebelah timur ini semakin lama semakin gelap semakin lama semakin gelap dan um, yang kaedah kedua siang hari kelihatan meninggalkan arah barat Uh, ini juga tanda yang mudah kelihatan maknanya kalau kita lihat dalam dalam hadis ini waadbarun waadbarun naharu min hahuna kita akan dapat lihat bahawa siang ni pula akan meninggalkan kita maknanya uh, waktu masuk waktu maghrib ni cahaya siang itu dia masih ada lagi uh, tetapi seolah uh, kita akan dapati bahawa makin lama dia makin redup makin lama makin redup maknanya uh, waktu maghrib itu uh, kita akan dapati bahawa uh, cahaya yang Ha, penghujung hujung waktu siang itu masih lagi berbaki masih lagi ber, berbaki di di atas langit kita ha ni ha, tu, tu, tu bunyi bunyi burung tu faqat aftarasae maka ketika itu berpuasa bukalah orang yang berpuasa dalam hadis ni baik maka kalau kita lihat dalam dalam buku yang kami kami susun ni itu dua kaedah yang kita boleh lihat dan dimasuk dimasukkan dengan terbenam matahari itu sedikit huraiannya cukup sekadar terbenam keseluruhan bulatan matahari tanpa mengambil kira cahaya matahari yang masih kelihatan ha, ini sebut tadi bila matahari telah terbenam tuan -tuan, bila matahari dah terbenam maka ketika itu kita akan dapati bahawa kita akan dapati bahawa masih ada saki baki cahaya yang ada dekat dekat langit kita ini. Ha, contoh macam gambaran ini kan. Bila matahari terbenam, tuan-tuan akan dapati bahawa uh, suasana di sebelah timur itu gelap uh, ni awan ni awan yang menunjukkan suasana gelap lah contoh dan uh, bila matahari terbenam kita akan dapati bahawa sebelah barat ni masih lagi ada cahaya masih lagi terang masih lagi cerah ketika itu cuma cahaya itu akan bercampur di antara warna merah ada warna oranye ada warna kuning ada dan sebagainya kan baik maka ketika ini kita akan dapat lihat bahawa uh, suasana uh, di situ tu masih lagi ada cahaya tetapi walaupun dah ada cahaya Uh, dikira dah masuknya waktu maghrib uh, kerana matahari tu dah terbenam uh, maknanya walaupun cerah lagi di sebelah barat itu uh, tetapi ketika itu sebenarnya dah masuk dah waktu maghrib uh, kerana matahari tu dah terbenam uh, sebab tu dia kata tanpa dia ambil kira baki cahaya matahari maknanya matahari terbenam tapi saki baki cahaya matahari yang masih lagi bersinar dan kemudian direflekkan oleh reflekkan oleh apa ni awan uh, yang ada di langit ketika itu Uh, maka ketika itu tuan-tuan Ataupun uh, daripada atmosfera kita Maka ketika itu kita akan dapat lihat cahaya matahari tersebut Masih lagi ada Tapi dalam konteks yang masuknya waktu maghrib tu Dah masuk eh, Dah masuk Okey tuan-tuan Tujuk pada buku kita ni uh, Ini menunjukkan jika kita berada di tepi uh, Ataupun di tepi Berada di tepi Ataupun di tengah laut Keseluruhan bulatan jirim matahari yang terbenam Mungkin boleh dilihat Maknanya dalam konteks kita tuan-tuan uh, Di Malaysia ni berlaku ketika mana matahari kita berada tepi laut sajalah. Jarang kita berada atas darat ni kita boleh dapat lihat matahari terbenam kecuali kalau tuan-tuan berada di kawasan-kawasan di Eropah ataupun di Timur Tengah kan. walaupun kita dapat lihat kawasan ni gurun dan sebagainya, di situlah kita akan dapat lihat pasal saya pun pernah lihat gambar sahabat-sahabat kita yang berada di Iran, di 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 Jordan dan sebagainya mereka mencerak anak bulan tu kebanyakannya di tengah gurun. Uh, kerana mereka nak pergi ke tepi laut tu laut tu kadang-kadang negara mereka tak ada laut pun. Uh, jadi kalau nak pergi mencerap nak tepi laut terpaksa redah rentas uh, negara orang pula. Uh, jadi mereka mencerap di di tengah apa ni gurun dan gurun tu pun nampak flat nampak nampak rata uh, ketika itu uh, yang nampakkan solatlah dalam bentuk ufuk ya eh, baik ataupun berada di tengah laut. Namun kalau kita dalam konteks kita berada di tengah-tengah bandar ni memandai jika kita berada Uh, untuk melihat dua tanda iaitu gelap di sebelah timur dan siang hari uh, kelihatan meninggalkan di sebelah barat uh, ini kaedah dua kaedah yang kita boleh guna ok baik cuma tuan-tuan um, saya sambung sedikit perbahasan kita uh, ini ini contoh kan eh? uh, ini contoh antaranya tuan-tuan matahari sedang terbenam uh, kalau sekiranya tuan-tuan matahari sedang terbenam ni belum lagi masuknya waktu asar uh, dalam konteks ni tuan-tuan dapat lihat kan yang kita bincang waktu asar tadi ni uh, Uh, matahari ketika masuknya, waktu asal tu dia akan berubah jadi warna kuning, jadi tentu akan dapat lihat kan, bila matahari dah nak terbenam ni, waktu ni matahari akan bertukar kepada, kita akan dapat lihat matahari tu jadi warna kuning uh, dan ketika mana matahari dah terbenam tu ha, maknanya ini belum lagi masuk waktu asal dari sudut syahadah ataupun penglihatan mata kita ini belum lagi masuk waktu asal kerana matahari tu masih ada ha, dan ketika mana matahari tu dah lenyap tu semua so, maka ketika tu barunya masuk waktu maghrib masuk waktu maghrib saya sebut waktu asal tadi ya eh, untuk ah, macam, eh, masuknya waktu maghrib masuk waktu maghrib jadi ha, ni maknanya masih lagi ada waktu asal ni nak kira kan ha, tetapi waktu ni waktu dia sebut waktu makro eh? kalau boleh janganlah kita melazimkan solat pada waktu ni ha, dan masuk bila terbenam sulahan matahari ni dari sudut pandangan mata kita yang ni kita katakan ufuk ni ha, kita katakan ufuk maknanya di sinilah kita akan dapati bahawa uh, matahari terbenam dan masuknya waktu waktu maghrib baik Ini ha, antara contoh lagi lah tuan ha, kita dapati bahawa bila matahari itu terbenam makna bila matahari tu benam kalau kalau sekiranya cahaya tu lebih kuat aa, kedudukan aa, di ufuk tu awan tak banyak kita akan dapati bahawa sedekan cahaya masih lagi berlaku dan kita akan dapati awan-awan yang ada dekat aa, langit kita ni akan masih ada warna-warna dia -warna masih ada cahaya siang tu ada warna biru ada warna putih ada warna kuning ada warna oranye ada warna merah ya okay? baik entah okey <coughs> dan um, kita nak sebutkan uh, sikit tentang per permasalahan ufuk pada halaman 62 ni dalam perbahasan infalah terdapat istilah ufuk ataupun horizon dalam bahasa Inggerislah um, ada dua pembahagian iaitu ufuk hakiki dan juga ufuk mar'i ufuk hakiki dan juga ufuk mar'i di mana ufuk hakiki merujuk kepada ufuk sebenar eh yang kalau kita kata apa dikatakan ufuk tu ufuk tu yang dikatakan tadi macam dalam gambar ni lah eh, pemisah antara langit dan juga bumi ni garisan itu kita dapat lihat yang mana ada ufuk hakiki ada ufuk mar'in ufuk hakiki merujuk kepada ufuk sebenar maknanya kalau kita lihat dalam konteks ini kita lihat contoh dalam gambar ini maknanya ini merujuk kepada ufuk hakiki lah ufuk hakiki baik Uh, yang mana tuan-tuan dari sudut pengiraan yang saya dapat uh, dalam satu sumber menyatakan bahawa lebih kurang dalam 5 km daripada pandangan mata kasar kita sampailah ke hujung ke hujung ufuk tu kita dapat lihat dalam lingkungan 5 km sebenarnya okey yang uh, uh, kalau dikatakan ufuk ufuk uh, hakiki ufuk mar'i pula merujuk kepada bukan ufuk sebenar yang kelihatan berada di sekeliling kita terdiri daripada bukit atau bangunan sehingga menyebabkan kita tidak dapat melihat garisan ufuk yang sebenar contohnya tuan-tuan dalam gambar ni tuan-tuan dapat lihat kan bagaimana apa yang disebut sebagai ufuk uh, ufuk hakiki eh, ini ufuk hakiki maknanya matahari terbenam uh, uh, selepas uh, matahari terbenam tu dalam 90 darjah eh, 90 darjah tu Uh, ni nanti insyaAllah kita akan cerita pasal apa ada 50 50 minit ni a uh, sen pun dah jatuh dah terbenam dan kemudian a uh, tuan-tuan dalam masa yang sama um, kalau kita berdiri di sini kita akan pandangan mata kita ni akan dihalang oleh bukit bukau ini bukit bukau ini yang bila matahari dah terbenam dekat sini tuan-tuan... Katalah matahari ada dekat sini... Kita dah tak nampak matahari... Tetapi dia belum lagi masuk waktu maghrib... Kerana dia belum terbenam di ufuk hakiki... Yang ini tuan-tuan ufuk mar'i... Kita boleh dapat lihat dengan mata kasar... Kita dapat... Kita lihat bahawa... Ianya seolah-olah dah terbenam... Tetapi sebenarnya tak terbenam lagi... Itu dia kata ufuk mar'i... Uh, ufuk mar'i eh... Baik... Okey... Baik... Okey... Dalam mencerap uh, matahari terbenam... Uh, kita perlu mengambil kedudukan ufuk hakiki uh, ufuk hakiki mana kita jangan ambil uh, kedudukan ufuk mar'i yang kita rujuk itu adalah ufuk ufuk hakiki namun jika kita berada di kawasan yang dikelilingi oleh bangunan maka memadailah kita melihat kepada perubahan kecerahan dari arah dari arah timur dan juga barat bagi kawasan yang jauh daripada lautan ini tuan-tuan ha, rujuk halaman 65 eh, dalam buku kita bagi kawasan yang jauh daripada lautan, rujukan utama terbenam mentari adalah melihat kepada syafaq, iaitu mega yang terlentang, terbentang, terlentang lah. Yang terbentang memanjang dari barat hingga ke utara dan selatan. Baik. Tuan-tuan, ini berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, hadis Ibn Abdullah Ibn Amru. Bagi Nabi SAW bersabda, hadis kebanyakan muslim, bahawa waktu solat maghrib malam yagut syafaq. Waktu solat maghrib ini selagi mana tidak hilangnya syafaq ahmar. Ha, selagi mana syafaat ahmar tu kelihatan uh, maknanya yang pertama bila nampaknya syafaat ahmar tu mega merah di langit tu uh, contoh macam dengan gambar ni bila matahari terbenam kita akan dapat mega merah dekat langit tu maka uh, itu menandakan bahawa masuknya waktu maghrib dan kita boleh laksanakan uh, Allah akbar kita boleh laksanakan waktu maghrib itu selagi mana selagi mana adanya syafaat ahmar itu uh, dalam mazhab Syafi selagi mananya adanya syafaat ahmar itu baik dan tuan-tuan uh, sedikit perbahasan uh, dalam perbahasan syafaq ini dari sudut bahasa syafaq ini membawa makna uh, takut ataupun warna merah di langit atau tempoh dari terbenam matahari hingga isyak uh, itu perbahasan syafaq ya uh, okey umumnya syafaq ini kalau kita kata syafaq ini biasanya merujuk kepada uh, warna merah istilah syafaq dalam bahasa Melayu disebut sebagai remang ini tuan-tuan saya kongsikan juga antara salah satu dapatan yang saya dapat dalam satu penulisan syafaq ini juga merujuk kepada dan bahasa Melayu kita sebut sebagai remang bukan bukan lemang ya lemang ni kita nak raya kita makan lemang ini remang ia merupakan keadaan yang sama-sama selepas matahari terbenam atau sebelum matahari terbit kalau sekiranya ketika matahari terbenam maka itu disebut sebagai waktu ataupun eh uh, syafaq itu eh uh, syafaq itu itu disebut sebagai remang ketika waktu maghrib remang ketika mana waktu matahari terbit disebut sebagai fajar uh, disebut sebagai fajar ya eh, baik dalam kajian falak uh, remang yang berlaku setelah matahari terbenam disebut sebagai syafaq manakala remang yang berlaku sebelum matahari terbit dinamakan fajar baik merujuk kepada waktu maghrib syafaq dimaksudkan uh, adalah merujuk kepada syafaq hamar ini dalam mazhab syafi'i mengatakan bahawa syafaat ini tuan-tuan uh, ulama kalau tuan-tuan lihat dalam perbahasan ada sedikit khilaf ada perbahasan yang panjang lah berkaitan dengan syafaat ini baik uh, syafa ini tuan-tuan umumnya dalam mazhab syafi'i merujuk kepada syafaat ahmar syafaat yang berwarna merah yang kita lihat di langit ketika itu ada warna merah berdasarkan kepada hadis daripada Ibnu Umar uh, radiyallahu radhiyallahu anhu ma asy-syafaqul as humrah fa idza ghaba syafaq wajaba isyak yang disebutkan syafak itu adalah syafak merah apabila hilangnya syafak itu maka wajiblah solat isyak ha, ok baik eh, jadi ini perbahasan para ulama tentang syafak ini bermakna kita boleh mengetahui masuknya solat maghrib dengan wujudnya syafak hamar di ufuk langit barat, maknanya kalau kita dah dapat Uh, lihat syafaq itu di sebelah barat maka ketika itu dah masuknya waktu maghrib dan selagi mana adanya syafaq di sebelah barat itu maka ketika itu kita masih boleh melaksanakan solat solat maghrib dan syafaq ni tuan-tuan uh, biasanya kalau suasana hari itu tidak berawan tak terlalu banyak awan tebal lawan ni tuan-tuan akan dapat lihat bahawa syafaq ni memanjang merah itu daripada barat sehinggalah ke utara dan juga selatan ha, dan kadang-kadang memanjang sampai ke sebelah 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 timur eh minta maaf tuan-tuan kalau tuan-tuan dengar bunyi hujan ni kerana dah start hujan di di Ipoh ni dalam mazhab Syafi'i ada pandangan yang menyatakan bahawa okey ini perbahasan para ulama saya masukkan sedikit waktu maka itu sekadar satu waktu iaitu uh, terbenam matahari dalam hadis Jabir bin Abdullah tu tuan-tuan dapat lihat bahawa maghrib ni Jibril alaihi salam datang pada satu waktu saja iaitu ketika mana terbenam matahari maka panjang waktu itu sekadar masa untuk menutup aurat wudu azan iqamah solat maghrib dan solat sunat ba'diyah dua rakaat okey ini antara pandangan Imam Syafi'i rahimahullah dan engkau boleh jadi ketika mana berada di Mesir dalam konteks kita hari ini tuan-tuan kita merujuk kepada kaul uh, kaul qadim Uh, Imam Syafi'i uh, dalam konteks uh, dalam konteks Baghdad ataupun konteks di Iraq uh, maka dalam apply, apply kita hari ini tuan-tuan kita merujuk kepada syafa'ah amar maka ianya merujuk kepada qaul qadim Imam Syafi'i kalau tuan-tuan ada baca dalam kitab uh, mengatakan bahawa waktu maghrib ini sekadar menutup uh, aurat wudu azan, qamah solat maghrib solat sunat badiah itu qaul Jadid Ha, dalam, dalam konteks kita pada hari ini di Malaysia dan, dalam pegangan uh, Jabatan Mufti uh, dalam menyusul waktu salat kita merujuk kepada kaum kaum Qadim baik dan um, tuan-tuan uh, ok kita pergi ke sini ok kalau kita lihat di sini tuan-tuan maknanya kalau dari sudut um, pengiraan waktu waktu maghrib pengiraan waktu maghrib uh, berdasarkan kepada kaedah falak Uh, pengiraan waktu maghrib ini merujuk kepada kedudukan matahari terbenam pada kedudukan sudut uh, maghrib itu 90 darjah. Tapi kenapa kita tambah lagi 50 minit? Uh, Okey, ini cerita dia tentang pada halaman 66. maknanya 50 minit itu sebenarnya 16 minit itu semi matahari, uh, dan juga 34 minit itu pembiasaan atmosfera. Kerana tuan-tuan ini adalah uh, nilai untuk kita betulkan dari sudut pandangan mata kita uh, bagaimana ketika matahari kita benam itu seolah-olah kita nampak seolah-olah matahari itu tak terbenam lagi uh, jadi dari sudut ini tuan-tuan kita kena buat sedikit uh, tambahan daripada 90 darjah itu uh, 90 darjah itu uh, kepada tambah lagi uh, 50 50 minit Uh, tambah lagi 50 minit ini tentang berdasarkan kepada kajian bagaimana kedudukan matahari itu berada di, uh, ketika mana terbenam uh, kita dapat lihat bahawa seolah-olahnya matahari itu tak terbenam lagi sedangkan dia dah terbenam dah uh, maka untuk memastikan bahawa matahari itu betul-betul terbenam maka kita pakai nilai 90 darjah 50 50 minit uh, 90 darjah 50 minit baik uh, jadi dari sudut waktu pengiraannya tuan-tuan waktu waktu maghrib ini adalah uh, merujuk kepada waktu istiwa uh, WI itu uh, tambah dengan sudut waktu maghrib iaitu uh, daripada 90 darjah tu tuan-tuan 90 darjah itu um, maka kita akan dapat nilai 90 darjah 90 minit itu kita akan dapat nilai dalam lingkungan 6 jam 3 minit daripada waktu istiwa maka tuan-tuan maknanya daripada waktu istiwa tu tambah lagi 6 jam 3 minit maka dalam konteks waktu ni tuan-tuan dapatlah uh, jam 19 pukul 7 6 minit Uh, 7, 6 minit, 20 saat uh, dalam konteks 20 saat tu uh, dalam konteks waktu solat, biasanya kita genapkan kepada minit yang terhampir yang ke depan, iaitu 9, waktu 19, 7 minit uh, kita tak letak 19, 6 minit maknanya kita dah kurang 20 minit, kita pergi ke depan lagi, iaitu 19, 7 minit uh, 19, 7 minit, baik tuan-tuan kalau ikutkan perbahasan kita dah habis dah waktu maghrib ni, cuma sedikit sedikit lagi tuan-tuan dalam perbahasan waktu maghrib ini kerana apa? Kerana waktu maghrib ini agak istimewa kerana dia merujuk kepada waktu terbenam matahari. Baik, uh, dalam konteks kita berada di kawasan tanah tinggi, uh, kita berada pada kawasan tanah tinggi, um, uh, bila kita berada di tempat lebih tinggi sebenarnya kita berbeza pandangan kita berbanding dengan orang berada di bawah contoh dalam gambar ni tuan-tuan dapat lihat bahawa kalau kita berada di bawah ni kita dapat lihat matahari terbenam ketika warna matahari warna oranye ni uh, kita duduk sini kita nampak matahari warna oranye ni dan kalau kita berada tempat yang lebih kurang tinggi sikit pada ni kita masih dapat lihat dari sudut yang sama tapi kalau kita berada hmm, jauh tinggi atas ni maka kita akan dapat lihat aa, matahari belum lagi terbenam tetapi bila matahari dah makin ke bawah aa, barulah kita akan dapat lihat matahari itu baru terbenam jadi ini dalam konteks waktu maghrib bagi kawasan tanah tinggi sebenarnya berdasarkan kepada kajian juga telah dijalankan oleh ahli-ahli uh, falak kita di Malaysia antaranya adalah Profesor Madal Dr. Bahadudin Zainal dan juga Profesor Madal Dr. Dahlim Halim yang mengambil kira bahawa uh, kalau sini kita berada lebih kurang dalam 100 hingga 150 meter daripada arah laut maka ketika itu uh, nilai waktu maghrib itu hendaklah dibetulkan uh, nilai betulkan. baik uh, sebagai contoh ni tuan-tuan kalau konteks kami di Perak kami ada uh, zon Tanah tinggi iaitu Bukit Laharut Sebagai contoh ni tuan-tuan Kalau tengok dalam ni eh, Kalau tengok waktu berbuka Waktu berbuka tu waktu maghrib aa, Pada satu hari bulan Satu ramadhan Satu ramadhan tahun ni kan 7.29 Berbanding dengan waktu berbuka puasa di Taiping eh, Bukit Larut tu ada kat Taiping aa, Jadi kata kita dapat lihat di sini tuan-tuan Waktu orang di bawah ni Waktu berbuka dia lebih awal Di Taiping tu dah awal 7.26 dan waktu berbuka puasa di atas Bukit Larut tu 7.29 uh, dan kalau tuan-tuan dapat lihat ni beza antara waktu di bawah dengan waktu di atas Bukit Larut tu lebih kurang dalam 2 hingga 3 minit maknanya tuan-tuan di sini ada penambahan dan saya laju sikit tuan-tuan kerana masa kita dah cukup tuan-tuan boleh search dalam internet tuan-tuan cuba lihat aa, waktu solat dekat Burj Khalifah Uh, Burj Khalifa ni adalah antara bangunan yang satu ketika dulu yang tertinggi di dunia lah tapi hari ni dah jatuh lah saya ingat nombor dua ke aa, saya ingat nombor dua lah kot di mana fatwa yang telah dikeluarkan oleh uh, mufti di di uh, di sana uh, merujuk kepada um, tinggi bangunan ni kerana dia terlalu tinggi tuan-tuan maka um, bagi orang yang berada di tingkat 80 ke bawah maka dia boleh buka bua, buka puasa macam biasa ha, maknanya kalau katalah 7.30 dia buka puasa 7.30 lah ha, sama dengan orang lain di bawah ni tapi kalau dia berada pada tingkat 80 ke, sehingga 150 tingkat 80 hingga tingkat 150 maka dia kena tambah lagi 2 minit maknanya waktu buka puasa dia adalah 7.32 Ha, 7.32 bagi orang yang berada pada tingkat 150 ke atas 150 ke atas maka dia kena tambah lagi 3 minit iaitu 7.33 minit uh, 7.33 minit ini tuan-tuan ada cerita ni uh, petikan ni berita ni ada saya masukkan dalam halaman 69 eh? Ha? dalam halaman 69 insyaAllah tuan-tuan baik jadi Alhamdulillah uh, kita tamat dah perbahasan kita dalam mutan saya ni Alhamdulillah insyaAllah tuan-tuan moga-moga -tuan. uh, Allah Ta'ala memberikan kefahaman kepada kita dalam pinggiran waktu solat ini dan moga-moga Allah Ta'ala tuan-tuan uh, memberikan kepada kita sesuatu yang yang kata apa lebih uh, dalam perbahasan waktu solat ini uh, kerana sebelum ini mungkin kita rasa bahawa uh, waktu solat ini benda yang biasa-biasa saja, tapi Alhamdulillah selepas kita uh, mengaji uh, tentang ilmu falak ini, kita akan dapat lihat bahawa waktu solat ini sebenarnya suatu benda yang sangat besar juga sangat besar, bukan sangat besar juga, sangat besar kerana di, di dalamnya itu tersembunyi ilmu-ilmu uh, yang bagaimana kita mendalaminya maka dia menunjukkan kepada kita satu bentuk ilmu dalam memahami tentang perjalanan alam terutama dalam pergerakan matahari eh pergerakan matahari baik tuan kita dah melampaui masa yang ditetapkan saya ucapkan terima, terima kasih sekali lagi kepada tuan-tuan sekalian dan insyaallah nanti kita akan sambung perbahasan kita pula dalam waktu isyak dan juga waktu subuh wallahu taala alam entah mohon maaf atas kesilapan dan juga pada pada kekurangan أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.